Kann. So, acara heptathlon. Disiplin yang kedua. Acara wanita. Attempt yang kedua. Lepas. Jadi beliau dalam 2-3 ketinggian terakhir terpaksa melakukan lebih daripada 2 lompatan. Fatihah tidak berjaya. Pada percubaan yang kedua dan seterusnya, Shakiratul Aina. Rasanya beliau akan mengubah kepada lompatan Fesburi. Masih lagi teknik gunting digunakan untuk melepasi ketinggian 1.35 pada usaha kedua. Jadi rasanya beliau cuba menyimpan tenaga kerana yakin boleh melepasi ketinggian tersebut pada teknik yang asas yang kebiasaannya. Digunakan oleh atlet lompat tinggi. Fatihah Muhammad Hanif, percubaan ketiga dan terakhir. Kali ini lepas. Jadi dua kali beliau terpaksa membuat tiga percubaan. 1.29 yang ketiga berjaya. Begitu juga kali ini pada ketinggian 1.35 meter.